tentang sunnah bagi orang yang melayani minum orang yang ramai untuk minum paling akhir. Diulang. Bab tentang sunnah bagi orang yang melayani minum orang yang ramai untuk minum paling akhir. Hadis yang pertama. An Abi Qatadah radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala saqil qaum akhiruhum يعني آخرهم شربا رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Maksudnya dari Abu Qatadah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, orang yang melayani minum orang yang ramai adalah orang yang paling akhir di antara mereka. Maksudnya ialah orang yang paling akhir minum di antara mereka. Hadis riwayat At-Tirmizi. Naam. Sebelumnya kita memperbahaskan tentang adab di dalam minum. Beberapa perkara di antaranya adalah minum dengan 3 kali nafas, ya. Kemudian membaca bismillah pada awalnya. Kemudian diakhiri dengan bacaan alhamdulillah alladzi ja'alahu 'adban furatan bi rahmatihi wa lam yaj'alhu milhan ujajan bi dhunubi. Kemudian digalakkan minum dalam keadaan duduk dan tidak berdiri kecuali dalam keadaan darurah. Kemudian yang ketiga, yang keempat, bila mana minum dan ingin berkongsi minuman, maka diberikan kepada sebelah kanan, walaupun perlu untuk mengambil kira orang yang lebih tua, walaupun ada di sebelah kiri, dengan meminta izin kepada yang sebelah kanan untuk memberikan kepada yang sebelah kiri, karena yang sebelah kiri lebih tua daripada yang sebelah kanan. Bila mana diizinkan boleh, bila mana tidak, yang kiri adalah yang sebelah kanan berhak untuk didahulukan untuk mendapatkan minuman. Dan dilarang ketika meminum minuman untuk meniup kepada minuman. Bernafas tak boleh, apatah lagi meniup kepada minuman. Digalakkan juga bila mana minum minuman, kalau minumannya itu panas, untuk tidak diminum dalam keadaan panas. Dan bila mana sejuk, tidak diminum dalam keadaan terlalu sejuk. Yani dalam hadis yang menyentuh tentang masalah makanan, sejukkanlah makanan kamu. Maksudnya makanan itu sejuk, tidak dimakan dengan dalam keadaan terlalu panas, karena boleh membawa mudarat kepada kesehatan. Yani dimakan makanan bukanlah sejuk sampai sampai kalau sejuk pun orang tak rasa sedap nak makan, ya, hangatlah lebih kurang seperti itu. Di antara adab berkenaan dengan minum, bila mana terkait dengan yang meminum lebih daripada satu orang, yaitu dengan menuangkan minuman. Digalakkan yang menuangkan minuman itu kalau di rumah, maka tuan rumah yang menuangkan minuman, kecuali bila mana yang datang itu katalah murid datang ke rumah gurunya, guru sediakan minuman, kemudian gurunya nak tuangkan, jangan murid pula macam jadi tetamu, gurunya tuangkan untuk muridnya. Di sini kena dituangkan adab murid kepada gurunya, ambil dituangkan kepada kepada cawan tersebut sebagai layanan murid kepada guru. Atau yang didatangi orang tua, kita datang masih muda, orang tua tu dah susah macam nak tuang. Inna min ijlalillah ikram dhi asyaibatil muslim. Bahagian daripada penghormatan kepada Allah adalah menghormati orang tua muslim, tak kira siapa sahaja. Dihormati itu baik ditumpangkan keretanya kalau pergi lalu, kalau nak menyeberang dipandu, kalau nak mengangkat barang dibawakan, dan seumpamanya. Faham dong? Ada bahagian daripada penghormatan kepada orang tua. Kalau bertamu ke rumah seseorang dan orang yang didatangi orang tua dan menghidangkan makanan, kalau bawa itu orang tua makanan, bangkit ambil, dibantu supaya tidak macam orang tua layan kepada orang muda, karena orang tua umur itu mempunyai hak untuk diberikan keutamaan. Satu hari datang 2 orang adik-beradik,
kepada Nabi SAW ingin bercerita tentang masalah antara mereka berdua, adik-beradik. Yang satu abang, yang satu adik. Kata Nabi, kabbir, kabbir. Yang tua dulu bercakap. Faham tak? Sebagai penghormatan kepada yang lebih tua. Dalam masalah orang menjadi imam, kalau tidak ada orang yang pandai dalam Quran, tidak ada orang pandai dalam ilmu, siapa yang berhak menjadi imam? Yang lebih tua. Dan umur itu ada hak untuk diutamakan atau didahulukan. Faham tak? Kecuali dalam masalah antara orang muda alim dengan orang tua tidak alim. Mana yang lebih berhak untuk menjadi imam? Yang muda. Karena terkait dengan masalah ilmu, maka yang didahulukan adalah ilmu, bukan usia. Dalam hal-hal untuk layanan, dalam hal-hal yang bersifat untuk khidmat, maka orang tua didahulukan. Dalam kaitan dengan adab, terkait dengan hal-hal yang berkait dengan ilmu, maka orang yang lebih berhak adalah orang yang berilmu. Faham dong? Ini adalah berkenaan dengan hak orang tua yang diberikan haknya dari segi umurnya. Bila mana bertamu ke rumah orang dan ingin menuangkan minuman, maka yang dituangkan itu adalah cawan tetamunya atau orang lain yang bukan cawannya sendiri. Walaupun yang menuangkan itu tamunya. Macam tadi saya katakan, kalau murid datang ke rumah guru atau orang muda datang ke rumah orang yang lebih tua, lalu nak tuangkan minuman teh ke ada berapa cawan di situ, yang menuangkan yang muda atau murid, maka jangan dituang, aku tetamu, aku punya cawan dulu kena tuang. Tak, yang lain dulu kena tuang. Walaupun termasuk daripada tuan rumah, disebabkan yang menuangkan adalah yang terakhir minum. Apa sebab? Ini bahagian daripada akhlaku al-ithar, yakni mendahulukan orang lain. Mendahulukan orang lain digalakkan dalam hal keduniaan, bukan dalam hal akhirat. Mendahulukan orang lain dalam keduniaan digalakkan, tapi dalam hal akhirat kita kena mendahului orang lain. Sebab kaidahnya dalam Al-Quran, fastabiqul khairat, yakni bersainglah, berlumba-lumbalah kamu untuk mendapatkan kebaikan. Contohnya, orang datang awal pergi ke masjid, dapat saf yang pertama. Faham dong? Lepas tu dia di belakang dia ada orang lain, sila maju depan, sila maju depan. Dia dah dapat saf pertama, dan saf pertama adalah kata baginda Rasulullah, kalau orang tahu apa yang Allah berikan ganjaran kepada saf yang pertama, mereka akan mendatangi walaupun dengan merangkak. Karena terlalu besarnya ganjaran yang diberikan oleh Allah kepada mereka yang berada di saf yang pertama. Kalau dah ada di saf yang pertama, itu dia punya hak, maka tidak diberikan kepada orang lain. Dan jangan mendahulukan orang lain pula. Faham tu? Peliknya juga sebahagian orang datang awal tapi duduk di belakang. Saf pertama kosong. Faham tu? Kata baginda Rasulullah, kalau orang itu tahu apa yang ada pada waktu awal dan saf yang pertama, kalau mereka nak dapatkan walaupun dengan membayar dan diundi, mereka akan bayar juga untuk mendapatkan saf yang pertama. Faham dong? Dalam hadis Allah Subhanahu, dalam hadis Nabi bersabda, Allah akan merahmati kepada orang yang berada di saf yang pertama. Kemudian datang awal duduk di saf yang paling belakang. Faham dong? Cari ganjaran, bersainglah dalam mencari ganjaran. Tapi dalam hal keduniaan boleh dahulukan orang lain. Contohnya dalam hal keduniaan, macam makanan, kita dapat makanan, air di offer kepada kita, sebelah kita belum dapat, bagi. Ini dalam hal ini tak apa. Dalam hal keduniaan mendahulukan orang lain adalah digalakkan. Termasuk dalam hal masalah menuangkan minuman tadi, akhlaku al-ithar wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Mereka mendahulukan orang lain walaupun diri mereka memerlukan kepada makanan tersebut atau minuman tersebut. Faham tom? Hada berkenaan dengan sagil qaum akhiruhum, yakni akhiruhum syurban. Orang yang menuangkan minuman adalah yang terakhir minum karena mendahulukan orang lain.
Qara. Seterusnya, bab tentang diharamkan minum, makan, bersuci dan lain sebagainya dengan memakai bekas emas dan perak, dan diperbolehkan memakai segala macam bekas lain yang suci serta diperbolehkan menghirup air. Hadis yang pertama, An Anas radhiyallahu anhu qala hadaratis salah faqama man kana qarib ad-dar ila ahlihi وبقي قوم فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بمخضب من حجارة فصغر المخضب أن يبسط فيه كفه فتوضأ القوم كلهم قالوا كم كنتم قالوا 80 وزيادة متفق عليه هذه رواية البخاري وفي رواية له ولمسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا بإناء من ماء فأتي بقدح رحراح فيه شيء من ماء فوضع أصابعه فيه قال أنس فجعلت أنظر إلى الماء ينبع من بين أصابعه فخررت فهزرت من توضأ ما بين 70 إلى 80. Maksudnya, dari Anas radhiyallahu anhu berkata, waktu salat telah tiba, maka bangkitlah orang-orang yang berada di sekitarnya dan masih ada orang yang berada di rumahnya. Kemudian disampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebuah bekas tempat air dari batu yang kecil di mana tidak cukup untuk membentangkan telapak tangan, tetapi semua sahabat dapat berwuduk. Orang-orang bertanya kepada Anas, berapa jumlah sahabat yang berwuduk waktu itu? Anas menjawab, 80 orang lebih. Riwayat Bukhari dan Muslim. Dalam riwayat lain dikatakan bahawasanya Nabi SAW minta tempat air, kemudian disampaikanlah sebuah bekas yang dangkal dan di situ ada sedikit air. Kemudian beliau meletakkan jari-jarinya ke dalam bekas itu. Anas berkata, saya melihat air itu keluar dari antara jari-jari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan saya perhatikan orang yang wuduk itu sekitar 70 sampai 80 orang. Aywa, ada bahagian daripada mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, takthiru al-qalil. yakni menjadikan sesuatu yang sedikit menjadi banyak. Di antaranya adalah memancutnya air daripada jari jemari Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Disebutkan dalam hadis ini dua hadis. Berbeza pandangan ulama, adakah itu kejadian yang satu tapi dalam periwayatan yang berbeza, atau kejadian itu lebih daripada sekali? Maka bagi mereka yang mengatakan lebih daripada sekali, nampak pada yang pertama adalah Nabi didatangkan dengan batu kecil. Yang kedua adalah bekas untuk qadah, yaitu macam bejana ataupun bekas untuk menempatkan air. Tapi yang pertama, hadis pertama adalah batu. Ianya lebih menunjukkan kejadian di mana Nabi meletakkan tangannya dan terpancut daripada jari jemari Nabi SAW air. Kejadian itu lebih daripada sekali. Dan ulama mengatakan bahwasanya air terbaik di dunia dan juga di akhirat, termasuk di syurga, adalah air yang memancut daripada jari jemari Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sebab kejadiannya adalah amat luar biasa. Kalau air Zam-Zam memang ianya air barakah, tapi masih memancutnya daripada tempat untuk menyimpan air di dalam bumi. Demikian yang di syurga adanya air yang mengalir, air sungai. Tapi ini keluar daripada jari jemari Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan perkara yang biasa, tetapi sangat luar biasa. Kata Anas bin Malik, aku melihat memancutnya air daripada jari jemari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yani bukan satu jari saja, dari semua jarinya. Dan itu bekas. Kalau diletakkan tangan Nabi tak cukup. Maknanya bekas itu kecil.
Kalau masuk dalam cukup jari jemari Nabi, mungkin kod akan mengatakan kalau cukup mana tempat itu adalah besar. Jadi mungkin orang ambil sikit-sikit. Ini tidak, tempat nak masuk tangan Nabi tak cukup. Maknanya bekasnya ke satu orang pun mungkin tak cukup, tapi dimasukkan di situ. Oleh sebab itu Anas bin Malik aku nampak pancutan air daripada jari jemari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walihada dikatakan air termulia adalah air yang keluar daripada jari jemari Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kemudian air Zam-Zam, kemudian air Furat, kemudian air An-Nil, wa hakala. Agar satu peristiwa di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda, ketika di zaman beliau menjadi khalifah, berlaku satu kejadian di mana sungai Nil itu kering. Sungai Nil kering. Dan sumber kehidupan orang Mesir waktu itu dari segi airnya hanya daripada sungai Nil. Maka dihantarkan surat report kepada Sayyidina Umar, kalau air Nil kering. Bijaknya Sayyidina Umar bin Khattab, dan juga sepatutnya kalau air itu kering, dia kena berfikir macam mana nak kasih air ini supaya ada. Berfikir macam mana. Ini tidak, dia hantar surat kepada Amirul Mukminin Umar. Walaupun di antara mereka yang ada di Mesir waktu itu daripada sahabat ada, tapi tulis surat kepada Sayyidina Umar, karena tahu Sayyidina Umar bukan hanya pemimpin saja, tapi seorang yang doanya mustajab, orang yang mulia, mengambil berkat orang yang saleh. Faham dong? Kalau nak berfikir secara, saya ditugaskan untuk mentadbir sebuah tempat, ya kena saya fikir macam mana kalau air tak ada. Nak report kepada atasan, apa dia boleh buat air kering. Tapi karena yang diharapkan adalah sesuatu yang di luar kemampuan manusia, tulis surat kepada Sayyidina Umar, bagi tahu air Nil kering. Sayyidina Umar tulis surat, isi suratnya itu kepada sungai Nil, bukan kepada gubernur Mesir. Katanya, kalau kamu mengalir dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala, maka kamu jangan merugikan hamba Allah yang memanfaatkan daripada kamu. Kalau kamu mengalir dengan dirimu sendiri, maka tiada guna kepada kamu karena bergerak dengan diri sendiri. Kalau sampaikan surat ini, letakkan campakkan di sungai Nil. Agaknya kalau sekarang orang tulis surat macam tu, apa kata? Ini akidah yang kita belajar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah, tentang adanya karamah, tentang adanya orang yang mustajab doanya, tentang adanya orang kedudukan mulia di sisi Allah subhanahu wa ta'ala, tentang orang yang boleh bercakap hatta dengan Nil, ataupun dengan gunung, ataupun dengan makhluk yang tak bercakap. Faham dong? Itu dilemparkan surat Sayyidina Umar bin Khattab di sungai Nil, muncul air, muncul balik mengalir sampai sekarang. Faham dong? Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun. Wa hakadha baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kejadian daripada orang yang mengambil wudu daripada bekas yang diletakkan tangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Gerak. Pada hadis yang kedua, wa an Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu qala atana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa akhrajna lahu ma'an fi tawrin min sufrin fatawadda'a, rawahu al-Bukhari. Maksudnya, dari Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW datang ke tempat kami, kemudian kami mengeluarkan air yang berada dalam bekas dari kuningan. Beliau lantas berwudu. Hadis riwayat Imam Bukhari. Naam. Gerak. Pada hadis yang ketiga, wa an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala ala rajulin min al-ansar wa ma'ahu sahibun lahu
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن كان عندك ماء بائت هذه الليلة في شنه وإلا في شنة وإلا كرعنا. رواه البخاري. Dari Jabir radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke rumah salah seorang sahabat Ansar bersama dengan salah seorang sahabat. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, adakah pada kamu air yang sudah tersaring dalam geribah, iaitu tempat air tadi malam? Kalau tidak ada, kami akan menghirup air sahaja. Hadis riwayat Imam Bukhari. Pada hadis yang keempat, wa an Hudzaifah radhiyallahu anhu qala inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nahana 'anil harir waz-zibaji wad-dibaji wasyurbi fi aniyati az-zahabi wal-fiddah wa qala hunna lahum fid dunya wa hiya lakum fil akhirah. Muttafaqun alaih. Dari Hudzaifah radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang kami untuk memakai kain sutera baik yang tipis maupun yang kasar, dan melarang untuk minum pada bekas yang diperbuat dari emas dan perak, serta beliau bersabda, bekas itu dipakai oleh mereka, yakni orang kafir, di dunia, dan bekas itu akan kamu pakai nanti di akhirat. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Pada hadis yang kelima, wa an Ummi Salamah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala alladhi yashrabu fi aniyati al-fiddah innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam. Muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin lil Muslim innal ladhi ya'kulu aw yashrabu fi aniyati al-fiddah waz-zahab. Wa fi riwayatin lahu man shariba fi ina'in min zahabin aw fiddah fa innama yujarjiru fi batnihi naran min jahannam. Maksudnya, dari Ummu Salamah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya orang yang minum pada bekas emas itu di dalam perutnya mengeram api neraka. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Dalam riwayat Muslim dikatakan, sesungguhnya orang yang makan atau minum pada bejana emas, pada bekas emas dan perak. Dan dalam riwayat lain dikatakan, barang siapa yang minum pada bekas yang diperbuat dari emas atau perak, itu maka sesungguhnya di dalam perutnya mengeram api dari neraka. Naam, larangan pada hadis ini untuk makan ataupun minum menggunakan cawan ataupun bekas yang terbuat daripada emas ataupun perak, ataupun di dalam memakai pakaian yang terbuat daripada sutra, baik yang halus ataupun yang kasar. Disebabkan oleh kerana kedua-duanya, baik emas atau perak ataupun sutra, adalah bahagian daripada bahan-bahan yang digunakan oleh orang-orang yang biasanya akan menunjukkan kesombongan. Maka oleh kerana kebanyakan orang yang menggunakan itu dengan menunjukkan sombong, maka dilaranglah untuk menggunakan emas atau perak atau sutra kepada pakaian. Oleh hadza, larangan itu hanya terhad di dunia sahaja. Akan tetapi di akhirat orang akan memakai emas, akan memakai perak, bajunya pun terbuat daripada sutra, bahkan pakaian orang di syurga lebih daripada satu helai. Sundus dan istabarak, kedua-duanya itu daripada bahan sutra. Artinya sutra yang halus dan sutra yang tebal. Maksudnya itu dalamannya halus dan di luarnya itu adalah sutra yang tebal. Jadi nampak smart, handsome macam tu. Pakai dua helai kain sutra itu di syurga nanti. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Sayyidina Umar ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidur di tempat yang alas biasa sampai membekas kepada tubuh badannya, katanya, ya Rasulullah, kamu inilah Nabi, sementara Kisra dan Kaisar yang tidur di tempat-tempat yang selesa,
kamu lebih layak untuk menikmati lebih daripada mereka. Kata Nabi, wahai Umar, tidakkah kamu mahu untuk mereka itu di dunia dan untuk kita nanti di akhirat. Yang diingatkan oleh Nabi SAW tentang apa yang disediakan oleh Allah di negeri akhirat, yang dia bila mana taat ketika di dunia untuk tidak melakukan. Faham tu? Melihat di akhirat pun juga ada minuman namanya minuman khamar, tapi tidak seperti khamar di dunia yang merosakkan kepada akal fikiran. Kenapa khamar itu diberi nama khamar? Yakni oleh kerana mereka membayangkan nikmatnya minum khamar sampai menjadikan akal itu fly, karena dianggap sebagai satu minuman yang nikmat. Maka dinamakan khamar, karena arti khamar itu menutup, maksudnya menutup akal. Di syurga ada minuman khamar juga, yakni dinamakan khamar disebabkan oleh kerana kenikmatannya amat luar biasa, sehingga menyebabkan seakan-akan orang itu berada dalam keindahan yang luar biasa karena sedang merasakan nikmatnya minuman khamar. Tapi bukan seperti khamar di dunia yang kasih akal hilang kewarasannya. Tidak seperti itu yang berlaku kepada minuman khamar di negeri di mana di al-akhirah. Faham tom? Yang dia menghalang dirinya di dunia daripada minum khamar, dia akan dapat minuman yang lebih indah nanti di akhirat yang juga namanya khamar. Al-Quran pun menyebutkan juga tentang hal yang sedemikian. Demikian juga orang di dunia menghalang atau mencegah dirinya daripada memakai emas dan perak, nanti semuanya emas dengan perak. Demikian juga orang menghalang dirinya daripada memakai sutra, nanti pun juga akan diberikan pakaian terbuat daripada sutra dan seumpamanya. Walaupun di situ ada bahan-bahan yang lebih mahal daripada emas ataupun perak, seperti katalah kalau ada pinggan yang terbuat daripada permata, contoh, boleh tidak makan di situ? Boleh saja, sebab yang dilarang terhad kepada emas dan perak, karena itu kebiasaannya yang menjadi bahan yang dipakai oleh orang-orang yang sombong. Faham tom? Maka dengan demikian kata baginda Rasulullah, yang makan daripada emas dan perak, baik pinggannya, baik sudunya, baik gelasnya, maka seakan-akan dia memasukkan ke dalam perutnya makanan yang berupa api yang menyala dan membakar dalam tubuh badannya. Waliyadu billah. Dan ini tashni', yakni menunjukkan buruknya perbuatan itu, sehingga digambarkan seakan-akan makan api daripada Jahannam yang sedang membakar kepada tubuh badannya. Waliyadu billah. Ajaranallahu wa iyyakum min narid dunya wal akhirah. Amin. Allahumma